saya duk cerita bohong-bohong ni tentang orang dulu yang letakkan base negara kita ni tepat. Walaupun orang dulu bukanlah soleh sangat. Tuan-tuan pernah tanya tak persoalan ni? Macam mana Islam boleh ada dalam perlembagaan? Ramai orang tak tanya. Sebab kalau tuan-tuan rujuk kepada Indonesia, Indonesia tak ada Islam sebagai agama Indonesia. Yang ada adalah asas Indonesia adalah Pancasila. Islam sebagai agama persekutuan hanya ada dalam undang-undang di Malaysia dan negara-negara lainlah. Tapi kita ni bukan orang Arab. Ada Islam sebagai agama persekutuan. Kita tak pernah tanya. Kita tak pernah tahu. Dalam perkara tiga perlembagaan, ada Islam sebagai agama persekutuan. Kenapa ada? Adakah tiba-tiba ada? Kita duduk-duduk, ada? Ada. Perjalanannya panjang. Ketika Suruhanjaya Raya tahun 56 untuk gubalkan perlembagaan negara, ada seorang orang Pakistan. Saya cerita daripada tuan-tuan dulu. Namanya Hakim Abdul Hamid. Dia ni menjadi anggota Suruhanjaya Raya. Dialah yang duduk dalam keanggotaan itu dan dia hakim. Dia bukan orang Malaysia, dia orang Pakistan. Dia bukan main jual kapek di Malaysia tuan-tuan. Kemudian dia pun jadi hakim tak? Dia memang orang Pakistan. Bila dia dalam lembaga ataupun Suruhanjaya tu, Tunku pergi jumpa dia. Tunku dengan geng-geng dia pergi jumpa. Jumpa Hakim Abdul Hamid, bagi tahu kepada Hakim Abdul Hamid, "Sir, tolong masukkan Islam sebagai agama persekutuan. Kami nak dalam perlembagaan ada Islam sebagai agama persekutuan." Tuan-tuan perasan tak Tunku ni siapa? Tengku ni Islamnya tak perfect. Dia masih menari. Dia masih minum. Semayang-semayang lah. Tapi macam biasalah. Ada on, ada offnya. Tapi satu benda tak nak tahu langsung. Nak Islam dalam perlembagaan. Kalau kawan tu sekular, buat apa nak letak Islam dalam perlembagaan? Tandanya Tengku masih nak agama menjadi direction of this country. Tuan-tuan. Masih nak. "Oi Ustaz, tak ada apa pun Islam duduk lembagaan, tak ada kesan pun." Siapa yang tak mengkaji, memang tak rasa apa. Orang duduk dalam nikmat lama, mana dia tahu nikmat? Melainkan kena ungkit balik, baru tahu nikmatnya apa. Saya pun kalau tak baca yang ni, saya pun tak rasa apa kelebihan. Nampak macam tak ada kelebihan ni Islam sebagai agama persekutuan. Nanti saya cerita apa kelebihan tuan-tuan. Bila Tengku desak untuk masuk dalam perlembagaan, sudah ada dimension. Sudah ada di pikiran Hakim Abdul Hamid nak kena ada dalam perlembagaan Islam. Rupa-rupanya, pada awal Tengku nak bawa benda tu, majlis raja-raja tak setuju. Bukan sebab menentang, jangan salah faham. Majlis Raja-Raja tidak menentang Islam sebagai agama persekutuan. Majlis Raja-Raja concern, bimbang, kok-kok bila letak Islam sebagai agama persekutuan, kuasa Islam di negeri akan ditarik pergi ke pusat. Sebab Raja-Raja Melayu hanya tinggal kuasa menjaga agama. Raja Melayu yang 9 orang tak setuju ni, sebab takut kuasa menjaga agama Islam yang selama ini turun-temurun ada pada Raja-Raja Melayu diambil untuk diletakkan di peringkat pusat. Tengku bagi penjelasan. Tengku kata, "Dak, Patik akan pastikan kuasa Raja-Raja Melayu terhadap agama tidak diusik. Kalau kita buat agama Islam adalah agama persekutuan pun sekadar pemantau sahaja. Dan tidak akan ada badan agama berkuasa di JAKIM, tak ada kuasa. JAKIM ditubuhkan tapi tak ada kuasa. JAKIM hanya penyelaras badan agama Islam di negeri masing-masing." Dan kita pun tak tanya dah. Pasal apa tak ada menteri agama? Yang ada menteri di jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama. Tapi tak ada tulis Kementerian Agama, Kementerian Urusan Islam, tak ada.
Sebab Tengku dah janji tak akan ada kuasa negeri yang diambil oleh pusat dan meletakkan undang-undang tertentu untuk negeri dihapuskan kuasa Islam. Tak ada. Sebab tu tak ada Menteri Agama yang ada menjaga hal ehwal agama untuk menyelaras di peringkat negeri saja. Itu sejarah dia, tuan-tuan. Bila Raja Melayu dengar ucapan tu, dia setuju. Oh, kalau gitu okeylah. Kuasa kami selamat. Alhamdulillah. Sampai lah ni, kuasa agama Islam masih berada di peringkat negeri. Lepas tu, tuan-tuan, Hakim Abdul Hamid. Last, untuk finalisekan undang-undang ini, dibawa perbincangan di Rome, Itali. Dia tak bincang di Malaysia, dia tak bincang di Pakistan. Semua Suruhanjaya Raad pergi ke Rome, Itali. Bila sampai di Rome, Itali, sebab tak nak ada gangguan. Undang-undang itu akan difinaliskan di situ, akan draft dia siap dan akan bawa balik ke Malaysia. Hakim Abdul Hamid tiba-tiba sebut. Dia kata, kena masukkan Islam sebagai agama persekutuan. Huh. Oleh kerana Hakim Abdul Hamid sebut benda tu, kerja jadi mudah. Menyebabkan Suruhanjaya Raad yang tak Islam tu setuju masuk ke Islam sebagai agama persekutuan. Setuju. Mak Saleh ni setuju. Orang putih ni setuju. Yang datang pada India setuju. Yang mereka datang pada negara Commonwealth setuju Islam sebagai agama persekutuan. Cadangan Hakim Abdul Hamid. Besar tak besar, ustaz, efek ni ada Islam dalam perlembagaan ni? Oh, siapa tak baca, tak nampak efek dia. Lepas masuk Islam sebagai agama persekutuan, yang jadi apa? Sebab tu bila merdeka, ada dua benda yang orang tak cerita. Sebelum laungan Tengku merdeka, merdeka, merdeka. Sebelum laungan itu ada azan. Azan dikumandangkan dan dibaca doa oleh Mufti Negeri Sembilan. Kerana yang di-Pertuan Agong pertama adalah daripada Negeri Sembilan. Doa dibacakan dalam bahasa Arab dan azan dilaungkan. Besar tak besar? Besar. Kemerdekaan kita disambut dengan laungan azan. Tanda kita nak Islam menjadi teras kita. Dan Islam duduk dalam perkara tiga perlembagaan. Apa efek dia? Ada 8 kesan apabila Islam berada dalam perlembagaan. Apa 8 kesan tersebut? 8 kesan tersebut, pertama, berjaya menyekat orang Islam daripada murtad. Itu paling besar. Orang Islam tak boleh murtad. Dia tak boleh tukar agama. Bila dia Melayu, dia kena terus menggunakan Islam. Kalau dia murtad, dia terbatal dan dia tidak lagi diiktiraf sebagai orang Melayu, dan dia tak akan dapat hak undang-undang untuk membela dia murtad. Mana ada dalam mahkamah boleh menyebabkan orang tu jadi murtad, kecuali baru-baru ni saja kerana kuasa kehakiman duduk di tangan orang lain. Kena ingat, tak boleh. Murtad tak boleh. Kerana dia termasuk dalam perkara 11. Tak boleh murtad. Kedua, keputusan mahkamah syariah tidak boleh dibatalkan oleh mahkamah sivil. Mahkamah sivil tak boleh overcome keputusan mahkamah syariah. Sekarang dia cuba buat kerana hakim dan peguam ada di sisi mereka. Tapi nak beritahu, undang-undang asal tak boleh. Mahkamah syariah kalau keluar keputusan, tak ada mahkamah sivil boleh batalkan keputusan tu. Yang kedua. Yang ketiga, kedudukan agama Islam tidak boleh diganggu oleh mana-mana kuasa, undang-undang, hatta parlimen pun tak boleh bincang untuk mengeluarkan perkara-perkara berkenaan dengan Islam. Contohnya, nak buang IC, nama Islam dalam IC, tak boleh dibincangkan sepatutnya sebab undang-undang tidak boleh mengganggu-gugat apa yang ada dalam Islam. Yang keempat, kerajaan persekutuan boleh membelanjakan wang persekutuan bagi tujuan institusi Islam.
Majid Al-Falah nakkan peruntukan kerajaan. Bumbung bocor katanya. Maka kalau duit tak ada, boleh apply pada mana-mana menteri. Dan kalau menteri luluskan, tak ada ahli parlimen dan parlimen boleh membatalkan peruntukan tersebut. Kerana wang persekutuan boleh digunakan untuk hal urusan Islam. Wang persekutuan tak boleh guna untuk bina gereja, tak boleh guna untuk buat kuil, tak boleh guna untuk agama lain. Tak boleh. Ini mahal. Entah. Yang kelima, kerajaan persekutuan boleh mengadakan tabung kewangan bagi mengembangkan Islam. Boleh buka yayasan untuk kembangkan Islam. Boleh gunakan duit itu untuk kembangkan Islam. Dan boleh tolak cukai bagi siapa yang membayar wang itu. Yang keenam, ini benda yang menarik. Pembayar zakat boleh digantikan dengan pembayaran cukai. Siapa keluar zakat pendapatan, dia boleh convert zakat itu 100%. Maknanya kalau kita ada zakat pendapatan 10,000, kita bagi pada mana-mana majlis agama, kita boleh dapat resit majlis agama yang sah, pergi lembaga hasil, boleh convert dan menyebabkan kita tak perlu bayar teks cukai pendapatan. Orang agama lain tak ada ruang tu. Kalau ada ruang tu, dah lama mereka akan bagi duit pada gereja, dah lama mereka akan cuba kembangkan agama mereka sebab boleh tolak teks. Entah. Kita saja yang dapat keistimewaan tu. Itu penting Islam dalam agama persekutuan. Yang ketujuh, meletakkan yang di-Pertuan Agong sebagai ketua agama Islam di peringkat persekutuan. Dalam urusan Islam di peringkat persekutuan, yang di-Pertuan Agong jaga Islam. Yang ke-8, ini penting. Islam boleh masuk ke dalam mana-mana jentera kerajaan dan pentadbiran dan boleh menjadi asas penggubalan dasar di peringkat kerajaan dan juga kementerian. Boleh. Saya baru ni dijemput pergi ceramah di Kementerian Sumber Manusia, tuan-tuan. Kementerian Dalam Negeri. Bila jemput ke situ, dia tanya, "Ustaz, apa pengajian?" Saya kata, "Saya bachelor lah. Master tak habis lagi. Saya bachelor." "Oh, ya kan? Oh, kalau itu Ustaz, kita biasanya bachelor ni 200 satu jam. Dan kalau kita ceramah 2 jam, dapatlah 400 Ustaz. 400 tu duit siapa? Duit kementerian. Kementerian boleh keluarkan dan bayar untuk mengembangkan Islam." Ni orang tak perasan. Orang duk kata kita hari ni lebih baik pada orang dulu. Orang hari ni pakai tudung sehat baik daripada orang dulu. Nampak tak kenapa boleh baik? Perjalanan yang panjang itu, jabatan kerajaan boleh panggil ustaz cerita pasal Islam. Jabatan kerajaan boleh guna peruntukan untuk kembangkan Islam di pejabat. Pegawai-pegawai kerajaan di pejabat mendengar kuliah pagi-pagi tidak salah kerana dia termasuk dalam perkara yang dibenarkan dalam undang-undang besar. Tapi ustaz, hudud qisas ta'ziyah tak boleh buat. Tu saya kata, hudud qisas ta'ziyah tu kerja kita. Kerja tungku dah selesai. Kita yang kena sambung hudud qisas ta'zir. Kalau tengku tak letak benda tu awal, kita kena usah pada awal nak istihatkan negara ini negara Islam. Tuan-tuan. Dengan ada perkara tiga perlembagaan, tak boleh istiharkan negara Malaysia sebagai negara sekular. Tak boleh, tuan-tuan. So, kerja kita hari ini, marilah menguatkan Islam. Apa yang kita mampu, yang ada kewangan, gunakan kewangan untuk mengembangkan Islam. Jangan tinggal harta pada anak-anak sekadar warisan, tapi bagilah kebaikan kepada mereka, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah kuatkan kita dan rahmati kita. Mudah-mudahan tajuk kita pada pagi ini adalah berkenaan dengan Islam akan dianuti, diambil bila dia berada di tempat dan standardnya yang sebenar. Islam akan ditinggalkan bila dia berada di bawah dan tidak menjadi kuat. Percayalah
Islam kena sentiasa berada di atas macam sabda Nabi, al-Islam ya'lu wala yu'la alaih. Islam mesti tinggi, tak ada benda yang lebih tinggi pada dia. Ucapan itu bukan hanya slogan, tapi Nabi arahkan kita buat. Semoga Islam berada di atas. Kalau tidak, selama-lamanya Islam akan ketinggalan, dakwah tidak berjalan, harta akan terlepas di tangan yang tak betul, dan Islam tidak berjaya untuk menjadi agama yang terbaik.